Sejahtera, saya Jessica Adriana dan Fatisha Adeha. Saya Syahira. Kami dari Pasukan Palu Puteri Remaja SK Kelai K9 akan menghidangkan ikan bakar yang bertemakan Matahari. Jom ikut kami. Dah rekod lagi. Ini adalah menu ikan lais dan sedikit garam. Kita akan membakar menggunakan bulu dan diikat menggunakan rotan. Kejap okey. Makan. Inilah ikan lais yang dibakar tadi. Jom kita cuba.